Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada kelas 5C dan 5D. Okey, so kita ni bertuah lah. So kita dapat berjumpa 2 kali seminggu bersama madam. So kamu semua kena berasa sangat bertuah lah ya. Untuk PAD320 dah tengok ke belum chapter 6? Madam selalu geram je. Nanti madam nak rakam ni, budak ni tak tengok pun kan. Dah tengok madam. Ya ke, madam akan check berapakah view 5C, 5D, 38 view. So kamu ada berapa orang? Jadi kena fikirlah, okay. Tentang kamu tengok 3 minit je. Alright. Tapi tolonglah tengok, okay. So kadang-kadang madam pun itu sebab kelas yang itu kan sebab tiba-tiba cuti tu. Itulah madam tak sedap 5A dah. 5A, 5B dah ke depan. Korang lagi masih lagi tak ni. So minggu depan ni kita akan cover chapter 8 lah untuk PAD350, betul tak? Betul madam. Okay, so nampak ke yang madam tengah paparkan ni? Nampak madam. So yang ni Dr. Is dah cover ke? Yang ni Dr. Is dah cover kan, betul tak? So yang ni kamu kena faham apa maksud local government, objectives of local government, functions of local government and characteristic of local government. Yang ni Dr. Is dah cover ke? Kau tak ingat? Betul korang. Ingat ke tak ingat ni? Kan Dr. Is ke siapa tu? Ke Misha? Dr. Is madam. Okay. So yang ni Dr. Is dah ajar, betul tak? Okay, so kamu kena faham lah. Okay, madam nak recap sikit-sikit lah. Kamu kena faham apa itu maksud local government, objektif dan fungsi dan ciri-ciri local government, dan apa itu obligatory and discretionary functions and sovereignty and local government. So dalam ni ada subtopik. So madam harap kamu faham lah, okay, macam mana local government tu terjadi. Kena faham, kita ada 3 tingkat. Okay, kerajaan persekutuan, kerajaan pusat, kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. So ni satu chapter khas kerajaan tempatan. Okay, kalau kamu tengok makin besar satu kerajaan tu, makin banyak dan orang kata signifikan lah tugas dia. Lokal ni lebih dikaitkan kepada macam meter parking, sampah, macam hal-hal kebersihan. Okay, bukanlah bermakna benda tu remeh, tetapi boleh diselesaikan di peringkat kerajaan bawahan lah. So madam harap kamu chapter yang ni kira beres lah. Ya, boleh ke? So ni konsep apa dia, kamu kena faham apa maksud local government. Nampak tu dia dah kata dah, local government is much lower than the state and federal government. Okay, so tapi dia masih lagi ada kuasa dia sendiri. Okay, alright. So dia ada objectives dia, kenapa dibuat local government ni. Okay, ini antara objektif dia lah. Alright. So benda ni kamu dah secara tak langsung sebenarnya belajar dekat dalam chapter-chapter lain. Okay. Berapa bulan dah ni? Alright. So untuk chapter yang kedua, yang juga madam tak cover agaknya, the system of decentralization of practice in Malaysia. Kamu kena faham macam ni. Madam nak kamu semua ni faham. Setiap chapter tu kalau tajuk dia macam tu, itu dia punya core-nya. So maksudnya the system of decentralization as practice in Malaysia. Decentralization ni dia oppose dengan ataupun berlawanan dengan centralization. Decentralization ni maknanya kuasa tu bukan tetap pada pusat, kepada pusat diberikan kuasa kepada kerajaan-kerajaan yang lain, okay, yang lebih bawah, okay, untuk membuat apa-apalah di dalam bidang kuasa dia lah. Okay, nampak tu, federal controls over local government, state control over local government. Okay, so dia bagi macam kerajaan pusat bagi tugas kepada kerajaan, bagi kuasa pada kerajaan negeri, dan kerajaan negeri dia empower pula atau bagi tugas atau bagi kuasa pula kepada kerajaan pusat. Itu maksud decentralization. Macam madam diarahkan oleh rektor untuk cari 5 pelajar yang untuk mewakili apa-apalah, macam tu kan, program kampus. Madam pula nak cari yang madam sub pula pada DPAD. Macam itulah dia, macam orang kata sub ni, ataupun kita
memberikan kuasa ataupun orang kata decentralize the power to the lower. Okay, orang di bawah kita lah. Okay. Alright, so ini chapter 2. Chapter 2 ni pun Meda harap kamu faham lah, janganlah tak faham. Okay. And then yang seterusnya chapter 3, history. Okay. Yang ni Meda start ajar chapter 3 kot. Okay, masa awal-awal tu. So, kenapa local government ni wujud dekat Malaysia? Dia ikut orang kata sistem administration ataupun British lah. Aku tengok kan ada apa ni lah madam pun ada ni apa Datuk Bandar lah apalah, sebab itu memang style negara orang putih lah. Okay, so kita sebab dijajah oleh negara orang putih tu kita pun ikut sekali. Okay, and then yang ni pun kita dah belajar dah bylaw. Okay, so macam mana kerajaan ni bylaw dia, apa maksud bylaw dia. Okay, kamu kena faham walaupun kerajaan local government ni kecil tapi dia boleh buat undang-undang dia yang sendiri, macam lebih kepada peraturan lah yang diguna pakai di dalam area dia. Bylaw ni maksudnya undang-undang kecil, macam by election, undang-undang pilihan raya kecil. Bylaw pun undang-undang kecil. Okay. Alright, so yang ni pun kamu kena faham lah kenapa penting nak belajar bylaw ni madam, because bylaw ni lah yang memberikan punca kuasa kepada kerajaan negeri, kerajaan tempatan untuk bertindak. Sebab dia katakan kerajaan tempatan ni macam tak signifikan. Macam kalau kena sama dengan kerajaan tempatan, abaikan je lah, bukan dia boleh buat apa pun. Tapi cuba kalau kena sama dengan JPJ, polis, apa semua, compound, ketau kita. Tapi kalau kerajaan ketempatan, ramai yang tidak heran lah orang kata ya. So dia sebenarnya ada undang-undang yang backup dia. Okay. And then of course Local Government Act 171, inilah satu akta yang khas untuk kerajaan tempatan dan memberikan kuasa kepada kerajaan tempatan. So dalam ni kita akan tengok apa isi kandungan dia. Okay, dan jangan lupa dua lagi akta yang lain seperti Akta Perancangan Bandar dan Desa. Okay. And then akta bangunan lah, jalan dan juga longkang-longkang. Sebab ini adalah bidang kuasa kerajaan tempatan. So sebila ada akta tu ianya bermaksud ianya bukan benda yang boleh dibuat main. Ianya serius kerana tugas-tugasan mereka didokong atau disokong oleh undang-undang yang sah. And then yang ni kita belajar kategori of local authorities. Yang ni macam mana madam ajar orang kata setiap local government tu dia ada tahap-tahap dia. Okay. So dia ada municipal council, district council, okay, city council. So ada beberapa kategori. So yang paling up sekali city council lah. So dia akan tengok kepada kemodenan infrastruktur ataupun kepadatan rakyatnya. Okay. Okay, then yang chapter yang ke-6 kita dah belajar pun pasal bagaimana pekerja-pekerja ataupun staff di dalam local authorities. Ini lebih kurang sama juga. Mereka juga masih kerja kerajaan, okay, sebab dia pun memang kerajaan, tetapi ada sedikit perbezaan lah ataupun perkaitan dia agak jauh sikit lah. Okay. Tapi kalau macam gaji ke apa, cuma to whom they reporting adalah dia orang ada sistem bos dia orang sendiri. Okay. So itu kerajaan. Macam mana staff-staff dekat kerajaan tempatan. Okay, so kita belajar ada beberapa sistem lah. Contohnya close or separate system. And then ada sistem fusion personnel system, and then kita ada integrated personnel system. Sistem sumber manusia mana yang Malaysia pakai? Okay, of course lah fusion system. So kamu, apa maksud fusion system ni? Nama pun fusion, dia combinekan antara yang kedua-dua tadi. Okay, sedikit ada campur tangan daripada kerajaan atasan dan ada juga yang mereka bebas. So fusion, campuran ataupun gabungan. Okay, system. And then representation in local government. Yang ni kita ada belajar pasal bagaimana setiap yang dalam tu dilantik lah. Alright, so dulu memang kita ada pilihan raya di kerajaan tempatan,
Tetapi, okay, tetapi apa orang kata, dia punya tu berubah lah sebab orang kata macam tak ada dah dari masukan kerana yalah tak perlu lagi. Okay. So cara dia adalah dipilih terus daripada kerajaan negeri. Alright. Okay. Dan last sekali kita ada belajar pasal keuangan lah. Seperti mana kita tahu salah satu orang kata kuasa local government tu adalah dia boleh menguruskan ataupun mencari sendiri duit dia. Okay. Walaupun memang dia dapat duit daripada kerajaan negeri dan kerajaan negeri dapat daripada kerajaan pusat. Okay. Tetapi mereka juga boleh uruskan. Macam kat Malaysia ni orang kata biasalah, okay, tax rates and then ada dia boleh sewakan bangunan, bagi lesen. Nah, ini antara main sources of revenue. Okay. And then ni land based, okay, revenue. Okay, biasanya cukai pintu lah menjadi orang kata antara yang resource utama keuangan. So mereka memang perlu cari duit sendiri ya, sebab ada certain benda yang tak diberikan, okay, peruntukan oleh kerajaan negeri. Okay, so they have to earn their own money. Itu maksudnya. So kita dah belajar 8 chapter. So Madam harap kamu semua fahamlah apa itu local government. Faham sebenar-benarnya faham. So kok mana pun chapter apa masuk kamu faham. Bila kamu orang kata elaborate tu, tak lari konteks tu. Okay, sometimes kita sebagai pemeriksa kita tengok apa-apa hal orang kata macam tak faham je budak ni apa itu local government kadang-kadang kan macam kamu lari konteks. So sebenarnya kamu kena faham konteks apa itu local government. Apa-apa subjek pun kamu kena faham because dia ada aim dia. Semua-semua chapter ni disusun untuk bagi kamu faham apa itu local government. So Meda harap tak ada apalah kot. So minggu depan maybe kita boleh buat soalan final ke apa ke, boleh ke? Boleh, madam. Boleh aja. Mazni, mana Mazni? Ya, madam. Mazni dah buat belum questionnaire? Dah buat, madam. Alhamdulillah. Syafika dah buat belum? Syafika. Ya, madam. Dah buat dah questionnaire, madam? Dah. Ya ke? Tak buat lagi Syafika? Dah, madam. Farida semua dah buat dah ni Okeylah, Meda harap kamu buat lah. Minum pening kepala nak cari 1,000 orang ni. Tak kisah, asalkan kamu semua boleh beri pendapat pasal jenayah sempadan negara. Alright? Itu bila keluar tau, tak tanya pasal parti lah. Rupanya orang tu orang Siam yang dah lama menetap dekat Malaysia pula dah. Salah tanya. Patutlah dia macam kan, krik sikit. Okeylah, tak apalah kalau macam tu. So, Meda rasa tak payahlah kita buat kelas panjang. Chapter pun dah habis. Cuma nantilah Meda nak fikir apa kita nak buat dalam masa 3 minggu ni. Takkan nak bagi kamu berseronok kan. Dah lah jumpa 2 kali seminggu Meda pula nak cakap banyak. Tak cakap banyak tapi kita kena berjumpa juga. Okeylah, Meda bagi kamu ni lah muhasabah diri lah. Boleh ke? Boleh, madam. Boleh, madam. Sabar diri selama 1.5 jam ni. Okay, so Meda harap kamu semua dapat penerapan, muat apa semua kan, banyak benda nak settlekan. Semoga semua dapat sambung degree dengan penuh kegembiraan. Yang tak nak sambung degree, nak kahwin pun tak apa kan. Yang nak meneruskan dalam bidang nyanyian macam Iznan pun tak apa. Ikutlah, buatlah apa-apa. Meda doakan apa-apa yang kamu buat berjaya. Jangan buat pelik-pelik lah. Okay, boleh semua ya? Boleh, terima kasih, madam. Okay, Zaliha. Okay, belajar rajin kita nanti adalah tu test. Mesti lecturer tutorial dah beritahu. Okay semua, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Salam, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam.